Belum. That will be after the postmortem. So tak cam mayat lagi? Belum. Tak ada siapa pun boleh tengok lagi sebab COVID test belum keluar result lagi. Sekarang ni semua isolated lah, sebab tu dia zip tadi tu. SOP dia. Maksudnya you have to make sure either you are positive or negative first, then we talk after that. Jadi sekarang ni tak tahu apa cerita lagi lah. So everything have to wait until tomorrow morning kot, kalau paling cepat dia kata. Okay, itu pun investigation. Saya tak ada maklumat. Dia orang pun tak bagi tahu. Dia kata nanti bila dah settle semua tu baru dia akan present kepada family the information lah, the investigation information. Kan? Lepas tu baru kan polis punya. Arong yang kata ada share pada group family tentang akan fly tu ada tak? Tak, dia biasa je. Dia sebab dia selalu fly kan. Dia nak fly dia bagi tahu je dalam group, oh, nak fly minggu depan ke hari ni kan. For us itu hobi dia kan. Biasa. Biasa bagi kita orang. Dia biasa je fly. Memang dah lama pun dia fly. Kan? Jadi kita orang pun kadang tak tanya pun dia pergi mana. Takkan nak tanya dia tiap kali nak fly kan. Hobi dia kan. Macam pergi pasar dah. Saya tak pasti kan tu sebab dia memang selalu terbang. Itu dia punya hobi dia ke apa ke, saya pun tak ikut sangat lah. Setakat yang doktor tahu dia dah start join latihan terbang ni berapa bulan? Lama daripada tahun lepas tadi. Dia dah lama duduk main dengan benda terbang ni. Memang minat dia daripada kecil lagi. Itu dia punya passion.